hari ini 29 April 2024, saya rasa semua dah tahu breaking story-nya Cikgu Bat. Kita panggil Cikgu Bat je lah, tak perlu bagi tahu nama betul ya. Sebab rakyat Malaysia kenal dia sebagai Cikgu Bat. Telah dihadapkan ke mahkamah session 4 jenayah Kuala Lumpur atas dua pertuduhan. Pertuduhan yang pertama adalah terkait di bawah section 4-1C Akta Hasutan 1948, dan jika disabit kesalahan bolehlah dikenakan denda dan juga atau penjara. Ini berkaitan dengan isu stokin. Buka kalimat Allah. Gambarnya ada, ia pertuduhan lampirannya. Kedua, ada satu lagi pertuduhan terkait dengan kenyataan Cikgu Bat di hadapan Istana Negara. Ada disediakan transkrip tersebut secara verbatim berkaitan dengan sesi menghadap Wakil Perikatan Nasional di hadapan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bagi Jabatan Agong pada 22 Januari 2024, pertuduhan di bawah Seksyen 500 Kanun Keseksaan. Untuk kedua-dua pertuduhan, Cikgu Bat telah mengaku tidak bersalah dan mohon untuk dibicarakan. Mahkamah akan bersidang semula 27 Hari 5 2024. Cikgu Bat telah pun bayar jamin dan Cikgu Bat sebenarnya insya Allah akan meneruskan perjuangan.